Kita abang kecil. Belum dengan warga nak lah boleh? Tak nak lah. Nak buat apa nak lah? Nak pindah. Oh nak pindah. Waktu ini pun lain bro. Bukan nak lah boleh buat dah habis. Aku dah hilang nanti baru pindah. Oh mana? Ini dalam rangka apa habis dah buka kopi ya tak? Masyarakat Lanjang Raya untuk dihadiri di bawah jemaah yang berbahagia yo. Dalam rangka untuk sama-sama untuk bersama-sama tapi dengan kena karena mengingat balik di Korea boleh masuk kamar hujan ya ulah nunggu tu. Saya kopi kan. Ah, udah dekat di mana? Bro, now, huh?
Go!
Ayah nak kerja apa ni, pak? Tagon balik nak mentu. Dari jaitam tu, pak. Dari jaitam. Thank you.
malam. Oh, dah malam. Oh, oh. Oh, betul. Timang punya kamera dah. Kira-kira. Tak boleh aku. Tak susah dari ide sampai tu gede. Mak boleh tak kek? Kita mula-mula sejuk. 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 Kita mula Amaya ni. Amaya ni. Aku. Allah Akbar. Allah Akbar. Ha? Ini.